Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan berkongsi serba sedikit pengetahuan tentang sains komputer tingkatan 4 bab 1.7 yaitu pembangunan aplikasi. Yang pertama, kita akan belajar tentang kitar hayat pembangunan sistem SDLC yang turut dikenali sebagai kitar hayat pembangunan aplikasi. Istilah ini digunakan dalam kejuruteraan sistem dan perisian, sistem maklumat, serta pembangunan aplikasi. Kitar ini merangkumi proses merancang, mereka bentuk, menguji dan mengimplementasikan sesuatu aplikasi. Seterusnya dapat dilihat di slide ini adalah senarai metodologi umum SDLC. Kalian boleh rujuk. Selanjutnya, kita akan mengenali setiap fasa dalam SDLC. Fase yang pertama ialah menganalisis masalah. Fase kedua ialah mereka bentuk penyelesaian. Seterusnya melaksanakan penyelesaian. Kemudian fase yang keempat adalah menguji dan ralat atau membaiki ralat. Fase ini diakhiri dengan dokumentasi sebagai contoh catat alir. Oke, kita akan mengambil salah satu contoh metodologi SDLC yaitu model air terjun. Model ini mirip kepada proses-proses dalam SDLC yang mudah dan mengandungi 5 fasa. Maklumat setiap fasa diperlukan untuk fasa yang berikutnya dan tidak boleh berpatah balik. Fasa yang pertama, menganalisis masalah. Kita perlu mencari sebab sesuatu program dibina untuk merangkai langkah-langkah yang sistematik. Kita boleh menggunakan analisis atau cata IPO. I, input, P, proses, O, output. Fasa kedua, merangka bentuk penyelesaian terbaik. Algoritma yaitu langkah awal, pseudocode yaitu aturan langkah yang ditulis dalam bahasa petuturan dan akhir sekali menggunakan cata alih yang dapat menghubung-kaitkan antara satu sama lain. Berikut adalah contoh-contohnya. Fase seterusnya, fase pelaksanaan penyelesaian. Fase ini bertujuan untuk mengubah reka bentuk kode program yang akan dipasang pada perkakasan dan sedia melaksanakan penyelesaian. Ini melibatkan pengegotan yang memerlukan bahasa pengatur caraan seperti Java. Ia juga mengubah spesifikasi program kode-kode sumber. Istilah pengkompilan merujuk kepada proses menukar kode pengatur caraan kepada kode boleh laksana. Fase keempat yaitu fase uji dan ralat. Terdapat beberapa perkara yang perlu dipastikan yaitu keperluan dipenuhi, semua pengekodan berfungsi, semua model berfungsi bila digabungkan serta maklum balas dari pengguna sistem untuk penambahbaikan. Kita juga perlu mengesan ralat yang tercicir melalui semakan code review. Akhirnya, menyimpan keputusan ujian sebagai bukti penyempurnaan pembangunan sistem. Jenis-jenis semakan terdiri daripada sendiri, rakan sebaya, dan selepas model. Jenis pengujian termaksudlah sendiri, sistem, integrasi, dan penerimaan. Lalu, kita akan memahami Application Programming Interface untuk membina aplikasi. API menentukan cara komponen aplikasi harus berinteraksi. APU yang baik memudahkan pembangunan aplikasi dengan menyediakan blok pembangunan di mana pengatur cara komputer akan mencantumkan blok-blok tersebut. Contoh, APU Google Map, API Twitter. Fase terakhir ialah fase dokumentasi di mana proses mengutip, mengumpul data, maklumat, dan ringkasan seperti cata IPO. Ini penting untuk rujukan pengguna sistem pengawal IT dan kaki tangan baharu di setiap fase. Sekian, terima kasih.